Anas ni kata, Anas ni sahabat. Jadi dia nampaklah radhiyallahu anhu. Bainama nahnu fil masjid ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Manakala kami sedang berada di masjid bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ialah Masjid Nabawi di Madinah. Dan duduk bersama Nabi. Izja'a A'rabiyun. Tiba-tiba datang seorang Arab Badui. Arabi orang Arab. Tapi kalau pakai Arabi, orang Arab Badui. Ini Badawi bahasa Arab. Arab Badui ini sebagaimana saya sebut lagi itulah. Dia dari kampung, ya, dari kampung. Dia budaya dia kurang sikit juga. Itu di kampung, ya, kasar, ya, kadang-kadang main belasah, ya. Faqama, orang Badui tadi berdiri, ya bulu di masjid, kancing di masjid. Tengok perangai itu kan, orang kampung kan, kancing di masjid, dia tak tahu peraturan. Ya, tapi masjid zaman dulu tu kan bukanlah macam ni kan. Dia lepas sama tanah lagi kan. Adalah kapet macam ni doang. Ya. Jadi dia pun buang air dari situ. Faqala ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mah. Ada riwayat lagi bakhin. Maka sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam pun cakaplah, woi, ganti. Rasa nak menunjukkan supaya sudah tahan kecil. Mah. Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, berkata, la tazlumuhu, da'uhu, jangan engkau putuskan. Nah, dia kencing tu jangan putuskan, jangan stopkan, jangan ganggu. Da'uhu, biarkan. Tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam, Tuhan sayang ini sama umatnya sallallahu alaihi wasallam. Walaupun orang Badui, walaupun kencing, tapi Rasulullah ada apa? Dia punya ketajaman sallallahu alaihi wasallam, pemikiran dia. Sebab kalau dicogah, macam mana jadi? Orang nak kencing suruh kencing. Dia marah pula lagi, orang ramai yang cakap marah, lari dia. Habislah basah semua masjid tu kan. Resiko dia lagi parah. Dan dia jadi sakit, nahan kencing. Jadi Rasulullah dengan ketajaman dia meneliti keadaan tu cepat. Biar kencing. Salah kencing. Air bukan air rusak, air jauh, biarkan. Jadi, tuan-tuan, ini perlu kita tirulah intelijensi, ya. Menghindari itu copet, bertindak tepat, cepat, tepat. Fatarakuhu hatta bala. Sahabat-sahabat pun mengapain? Biar tarakuhu, biarkan dia macam tu, tinggallah dia selesai kencing. Summa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'ahu. Kemudian summa, saya selalu sebut summa ni kemudian, tapi makna dia lama. Maknanya berselang masa nak habiskan kencing. Dah lama, dah selesai macam tu, Rasulullah panggil. Tu tengok dia panggil. Bukan dihori, ada orang ramai. Panggil. Sini dah. Nabi sallallahu alaihi wasallam cakaplah sama dia. Barulah tu hadis tu. Inna hadhil masajid, masjid-masjid ni la tasluhu, tidak sesuai li syai'in min hadzal baul, tak sesuai, tak secocoknya dengan kencing macam ni. Walal qadar, dan tidak pula dengan kotoran-kotoran lain yang bersifat najis. Inna ma hiya dzikrillah. Masjid-masjid ini itu apa? Zikir kepada Allah Subhanahu wa taala azza wa jalla.
wa wassalah, dan sembahyang. Dalam kitab Tuhan itu ada wassalah. Jadi masjid ini untuk zikir kepada Allah Ta'ala, ingat Allah Ta'ala, wassalah, sembahyang, wa qiraatil Quran, dan untuk baca Quran. Oh, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau bagaimana yang sudah Rasulullah. Qala, kemudian Anas lagi kata, fa amara rajulan minal qaum, maka dia pun suruh, tak ada dalam kitab Tuhan tu, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh satu orang lelaki daripada kaum, daripada kaum-kaum yang ada, dipanggil orang, pergi Bilal bin Mak, suruh pergi ambil air. Lalu orang tu pun segera mungkin kemudian juga pakai kemudian segera itu juga dia pun datanglah dengan satu baldi Bilal bin Mak, satu baldi air. Asyannahu alaihi, siap, selesai. Saya tengok bijaknya Nabi SAW. Kalau lagi halau orang yang sedang buang air, kita ragu air selalu ke masjid, riah pula bawa bukan satu baldi, baldi-baldi. Kemudian siram, selesai masalah. Kemudian nasihati dia tak tahu baldi itu. Jadi kita orang masjid ni kalau ada kesilapan-kesilapan, anak-anak ke apa yang silap-silap kacik tu, macam ni mengatakan. Kita bukan Nabi, dan kita yang datang tu pun bukan orang Badui sehingga nak dihordi. Jadi cara dia mudah, lembut. Kita ni, kata Rasulullah, kami diutus untuk memudahkan, bukan untuk menyusahkan. Muyassirin. Jadi kita ambillah perkara ni, kita mesti muyassir, memudah cara, bukan muassir, menyusahkan. Pengajaran hadis. Tempat-tempat suci seperti masjid, surau, itu juga kalau ada tempat musalla di rumah masing-masing. Ada kadang-kadang rumah besar, ada satu bilik, kawasan kecil disediakan untuk tempat sembahyang. Jadi kalau boleh, wajib dijaga kebersihannya. Rumah kita tu, tempat lain itu tak apalah, anak ke cucu merangkak main di situ tak apalah. Tapi kalau musola, tempat kita sembahyang di rumah tu, jagalah supaya jangan macam ni, jangan terjadi perkara yang tak sepatutnya. Yang kedua, perbuatan mengotori tempat-tempat ibadah adalah satu perbuatan yang dihina oleh Islam. Jadi jangan dikotori tempat ibadah kita. Kita jagalah. Cuma hadis yang lepas tu kan, wajib kita mengajarkan mengotori itu haram. Tapi bila kita tahu ada benda tu sudah terjadi, ada yang lain-lain, cicak ke, maka perbuatan tu dikeji oleh agama kalau kita biarkan. Jadi kewajiban kita membersihkannya. Kerana masjid adalah tempat beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tempat baca Quran, tempat zikir. Ya, kadang-kadang kalau di Malaysia ni okey lah. Tapi kadang-kadang ada di negara-negara luar sana, masjid tu ya Allah, apa namanya, pasir. Kadang nak sujud tu pun milih kita, ini nak sujud sebelah sini ke kanan sikit, supaya macam tu. Jadi tak sepatutnya lah, tak sepatutnya. Jadi AJK masjid yang disiapkan, yang disediakan itu wajib, itu lebih wajib bertindak. Sebab kita ni alhamdulillah, masjid yang lain AJK tak jalan, tanya orang apa tak jalan, banyak kerja lain. Tapi lawan lebih juga. Setengah ulama kata haram dia makan lawan tu kalau dia tak jalankan tugas apa yang ditugaskan. Walaupun murah. Kalau tak nak, bagi orang lain. Ya?
kita di sini alhamdulillah masjid kita pun cantik, bersih. Yang ketiga, Islam menekankan kebersihan fizikal dan spiritual. Luar dalam. Fizikal bersih, nampaklah masjid kita sendiri. Spiritual, daripada kejiwaan, semangat, mesti bersih luar dalam. Oleh itu setiap umat Islam disuruh memelihara dan dengan sebaik-baiknya. Jadi tuan-tuan, ini teguran lagi kepada kita supaya dalam menjaga kebersihan rumah ibadah ni sangat penting. Mesti ambil peran lah. Kemudian saya nak panjangkan sikit. Tak ada dalam kitab tuan. Ini hadis ni tadi, inna hadhil masajid ni, kata Imam Nawawi. Di dalamnya terdapat pengajaran siyanatul masajid. Suku macam tadi, wajib memelihara masjid-masjid wa tanzihiha anil aqdar wal qadar, dan mensucikannya, membersihkannya daripada aqdar, kotoran-kotoran yang najis tadi, wal qadar, dan kotoran-kotoran yang tidak najis tapi kotor, macam ludah, kahak dan sebagainya gitu. Wal busaq, ludah, wa raf'ul aswat. Ni kadang-kadang kita lupa. Angkat suara, tinggikan suara di masjid tak boleh. Apalagi sudah ada majlis taklim kan, bercakap pula dia. Ustaz bercakap di sini, dia ceramah di sini, dia ceramah di belakang, mengganggu majlis. Ini kurang adab lah. Jadi kita dah orang-orang masjid ni tak ada lah baju-baju ni kan, biasanya anak-anak kan, anak-anak kecil. Ya, jadi jangan tinggikan suara di masjid. Wal khusumat, wakalahi, wadabat, angkat suara lah tu kan. Wal bai' wasyira', jual beli. Tengok Imam Nawawi kembangkan masalah tadi tu, masalah dia di zikrillah, masjid ni untuk zikir kepada Allah. Jadi zikir tu zikir lah, baca Quran, mengaji, menuntut ilmu. Menuntut ilmu ni tu angkat suara ni. Imam Malik kata tak boleh. Imam Malik kata tak boleh. Menuntut ilmu ni macam mana? Jangan kuat sangat suara. Kita pakai mic siap. Imam Malik nak kata. Dan yang lain-lain akad yang lain-lain pun, apa-apa akad lah, akad jual beli, sewa, pinjam dan sebagainya. Akad nikah bukan ya, akad nikah boleh. Dan yang sewaktu dengannya, itu tambahan daripada Imam Muslim. Dalam pasal ini, dalam bab ini, ada beberapa masalah yang yang sepatutnya aku sebutkan secara ringkas, kata Imam Nawawi. Ya. Salah satunya, saya terjemah ya. Orang-orang Muslim telah sepakat boleh duduk dalam masjid untuk orang yang tak berwudu, berhadas. Orang tak berwudu, bukan hadas besar, hadis ni hadas kecil. Boleh. Jadi kalau kita nak duduk di masjid, jauh tempat duduk atau tak nak duduk soju dengan alasan-alasan tertentu, maka boleh duduk. Tetapi jika duduknya di masjid itu untuk ibadah, untuk iktikaf, ibadahan, seperti iktikaf, baca ilmu, atau mendengar nasihat, macam kita sekarang ni, dengar nasihat Imam Nawawi ni, atau menunggu sembahyang, atau yang serupa dengan itulah, maka disunatkan
Yang tadi itu sekadar tak mengapa, bukan berdosa. Tapi kalau nak duduk beribadah, biar dapat pahala ibadah, dengan ilmu macam ni, disunatkanlah kita berwudu. Kalau bukan kerana semua yang tadi itu bukan untuk ibadah dan sebagainya tadi, maka boleh saja duduk di masjid tanpa wudu. Tapi ada sebahagian kaul dari mazhab Syafi'i juga kata makruh, perkara itu dibenci. Tapi pendapat tu lemah kata Imam Nawawi. Jadi kita ambil yang pertama tadilah. Jadi boleh je kalau kita nak duduk masjid, nak berehat kejap, ya. Atau kita selepas sembahyang, lepas tu nak duduk kejap berehat, nak meneruskan perjalanan ke Gomeh umpamanya kan, duduk kejap tak apa, ya. Yang kedua, macam kita ni ada anak tak salah. Yang kedua, boleh tidur di masjid di sisi pendapat kami, kata Imam Nawawi. Jadi di masjid boleh tidur, sebagaimana dinaskan oleh Imam Syafi'i dalam kitab Al-Um rahmatullahi alaih. Dibolehkan tidur di masjid oleh beberapa orang ulama-ulama, di antaranya Ibnu Musayyab, ini orang tabi'in, Hasan, Atha, Syafi'i. Tapi Ibn Abbas kata tak boleh. Jadi ulama-ulama tabi'in dulu, tabi'in ini di bawah sahabat ya, dia tak jumpa dengan Nabi tapi jumpa dengan sahabat, maka nama dia tabi'in. Di antaranya Ibnu Musayyab, ini tabi'in yang senior ni. Jadi boleh tidur di masjid. Ibn Abbas kata jangan kamu jadikan masjid itu tempat tidur. Itu tak boleh. Kalau sekadar duduk, tidur je, boleh. Nak berehat kejap, boleh. Jadi JK masjid jangan larang orang tidur masjid. Ada orang setengah masjid dilarang tidur. Tak kena lah dengan mazhab Syafi'i. Kalau ada orang berarti nak berehat kejap, tapi janganlah dia duduk situ jadikan tempat tidur seminggu umpamanya, tak boleh lah. Itu carilah tempat-tempat lain di bawah tu, buatan tika, itu tak apa. Jadi kalau dalam masjid ni jadikan tempat tidur memang tak boleh. Jadi yang boleh tu pada nunggu waktu umpamanya. Atau nak tahajud malam, dia tidur aja tak apa lah. Tak boleh tu tempat tidur kokal. Jadi kalau Masjidil Haram tu pun kadang-kadang ada juga orang-orang tu dia bangunkan kita, jangan tidur. Jadi ambil tempat-tempat yang topi, yang tak ganggu orang lalu lalang, tak ganggu orang sembahyang, boleh. Jadi tak payahlah kita sampai dilarang tidur. Tulis besar-besar masjid. Tak ingat saya masjid mana, di luar sana kot. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas tadi yang kata jangan ambil tempat tidur, jadikan tempat tidur. Diriwayatkan dari dia juga, dia kata kalau engkau tidur untuk sembahyang, untuk nunggu sembahyang, tak apa. Imam Auza'i kata pula dimakruhkan tidur di masjid. Imam Auza'i ini salah seorang ulama yang punya mazhab juga. Jika ada Syafi'i kan, Hanafi yang ompek tu kan, ada lagi mazhab lain Auza'i, cuma tak berkembang, ya. Mazhab dia tak membesar. Imam Malik pula kata lagi mudah, la ba'sa bidzalika lil ghuraba, tak mengapa tidur untuk orang asing, ya, jalan musafir, ya. Dia pun tidur lagi dah boleh. Tapi aku tidak melihat perkara tu boleh untuk orang yang hadir, orang mukim di sini tak boleh dah tidur macam. Kecuali yang tadi lah, ya, nak nunggu sembahyang. Jadi itulah cerita bab tidur. Dan Imam Ahmad berkata kalau musafir
atau yang serupa dengan nama orang musafir, tak apa. Apa dalil dia? Dalil dia orang yang membolehkan tidur dalam masjid ni, Ali pun nak tidur di masjid. Radhiyallahu an, Ibnu Umar tidur di masjid. Wa ahlus sufah, dan orang-orang yang duduk di sufah. Sufah ni satu tempat. Kalau tuan pergi ke masjid Nabawi, payung-payung tu, selepas payung yang kedua tu, binaan lama, binaan Abbasiyah tu, yang kalau duduk merah tak salah, ya, agak merah sikit color itu. Sebelah kiri ada tempat tinggi sikit, berpagar, pagar kuning omeh. Di depannya itu pula barulah rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang binaan rumah tu lah, binaan kubur tu kan. Jadi dia di situ. Ahlu sufah ni dia duduk situ, tapi kadang-kadang dia tidur di masjid. Dia pergi masjid, dia tidur di masjid. Dan ramai lagi yang lain. Jadi itu salah satu dalil yang mengatakan sahabat-sahabat dulu ramai tidur. Dan hadis itu masyhur. Ini penting juga. Dan kata Imam Nawawi lagi, boleh membiarkan orang kafir masuk ke masjid, tapi dengan izin orang muslimin. Kalau tanpa izin tak boleh. Jadi kalau ada orang nak masuk masjid kita, orang kafir tahulah, tak di junub. Tapi jangan mengotori lah. Jangan mengotori. Tapi kalau sekadar masuk je dia nak tengok-tengok, tak ada masalah. Bahkan ini salah satu cara dakwah kita. Kalau di barat sana, di Jerman, di mana-mana tempat di Eropah sana, bila masuk masjid tu je tengok orang masjid beramal sembahyang dalam keadaan rukun, damai, tak ada hiruk pikuk dia. Dia tertarik hati dia dengan Islam. Lalu dia belajar, dia masuk Islam. Ngapain? Mungkin salah satu salah satu wasilah untuk melembutkan hati orang lain, supaya jangan tengok orang Islam ni bila masjid ini lain. Ini nak buat sebilah jihad dah ni. Ini nak berpakat yang tak elok lah orang ni dalam ni. So, jangan orang tuduh. Jadi kalau ada orang nak masuk nak tengok, ahlan wasahlan, jangan dilarang lah. Itu hukum dia lah. Kemudian yang ketiga, boleh siapa yang nak baca, cari ilmu, berwuduk di masjid. Takkan orang buat ni tak tukar berwuduk masjid kan. Kalau masjid-masjid yang kecil itu, masjid yang apa tu, yang tidak kemas macam ni, dia nak berwuduk di masjid tu boleh. Cuma berwuduk janganlah berwuduk macam kita ni, macam tepi sungai lah kita berwuduk. Wah, air tu basuh muka ni satu baldi air. Muka kecil ya. Kita wuduk macam tepi laut. Wuduk ni kecil je. Saya kata kalau boleh tandas-tandas tempat wuduk kita tu boleh pipe yang air keluar dia kecil macam ni mokat. Jadi campur. Waktu kita basuh muka tu tak tertutup pun tak apa, sebab dia kecil. Kalau kompek kita ni tak kono. Jadi sebaiknya macam mana bagi kita yang berwuduk, bila dah kono tu mati kan? Basuhkan air di muka, yang kiri ni mati kan? Yang tak apa. Biar air sebasa-basa keluar. Baliknya berhukum saudara syaitan, haram. Jadi cara berwuduk kita ajar kawan kita supaya berwuduk macam tu. Kalau nak banyak putar, kadang kita ni kan apa lagi, yang pertama tu kan nak masukkan niat tu. Dan niat tu mudah ya. Tapi bagi yang ragu-ragu ni, yang selalu diganggu oleh iblis ni, nak putar tu tak kono lagi, berkali-kali lagi lah, tak boleh. Kojol pun tak betul, buang air pun tak betul.
membazir. Jadi kalau nak lama putar itu mati kan. Makanya saya suka kalau di rumah saya itu saya pilih yang pakai apa, yang bukan main putar, main apa? Main kisah sikit. Kita duduk mati kan sekali tak pakai putar. Gitu juga masuk kepala, masuk tangan dan sebagainya. Ya, jadi air boleh dimatikan. Jadi kalau wuduk cara yang betul, yang boleh satu apa namanya, satu golas. Dia wuduk tepi-tepi tak apa. Jangan mengganggu lah, jangan buat basah dan sebagainya. Tak boleh lah. Tapi kalau sekadar tidak mengganggu orang, dia wuduk. Kita ni kalau tak satu baldi tak sah wuduk kita, tak jadilah, yang tak boleh lah. Itu mengganggu orang lah. Basah atau macam itu kan. Tapi kalau yang bangsa satu apa tu, dia tak menitis pun. Jadi boleh berwuduk. Jadi syarat dia tidak mengganggu lah, tak mengganggu orang lain, basah wajah di situ. Yang keempat, berkata jemaah daripada kalangan kita mazhab Syafi'i, dimakruhkan, dibencii membawa masuk bahaim, hewan dan orang gila dan kanak-kanak yang tidak memayis, dan budak kecil bawa masuk masjid, maka dimakruhkan. Tapi lighairi hajah, tanpa ada hajat yang dimaksudkan. Jadi kalau saja-saja dia buat budak-budak tak boleh. Tapi kalau kita sedang musafir, anak bawa 2-3 orang, takkan tinggal dalam kereta. Berjalan kita tu macam mana tu? Dia pegang dia hidupkan enjin tu apa ya? Enjin tu yang hidup lah kan, 2 ekor hidup. Dia tarik dia tu, yang seorang tokat minyak bawah, tak ke laut pun. Jadi bawa lah masuk, tak apa, itu hajat. Mak nak sembahyang. Tapi kalau boleh hindarkan perkara tu, sebaiknya macam tu lah. Yang sebaiknya kita hindarkan. Tapi kalau ada hajat penting yang tak boleh kita nak tinggalkan dia dan sebagainya, maka boleh bawa. Ya, sebab masa Rasulullah pun ada budak bawa masjid. Ke Masjid Nabawi, Masjid Makkah tu biasa. Ya. Cuma ya, kadang-kadang jagalah keamanan dia. Kalau boleh jangan jauh lagi, dikawal lah sikit. Ya, jangan mengotori. Kalau mengotori tak boleh lah, jagalah pampers dia. Kalau lagi dia habis tumpah kencing, tak boleh lah. Ya, jaga kebersihan masjid. Jadi walaupun anak-anak, jangan hindarkan dia, jangan membuat kotor masjid atau buat bising. Tapi kalau bising-bising sepajar tu, ya tak apalah. Dia main adik-adik itu, sabar ya. Tak khusyuk pun semayang. Ngacau budak-budak. Ya, kalau tak ada budak kita khusyuk pun lah. Supaya sebab apa? Orang-orang tadi, apa dia, haiwan tadi, orang gila ni tadi dan kanak-kanak ni tadi ditakuti mengotori masjid, membuat najis, menyebabkan najis masjid. Ya. Tapi hukumnya pun tidak sampai haram, makruh saja. Jadi perkara makruh ni jangan menimbulkan perkara yang haram. Kita hambat budak ke khari, itu tak boleh. Khari itu aja tak elok. Yang dia boleh membunuh, minda anak-anak. Anak kecil tu kalau dikhari dia banyak buat sarap dia putus. Jadi tak boleh. Itu aja tak elok. Padahal kalau dibiarkan pun makruh ya. Jadi jangan kita nak menghilangkan makruh dengan perkara yang haram. Apalagi di hari caci pula mak ayah lagi lah, buat bergaduh pula kan. Sebab Nabi SAW bawa unta masuk masjid, Masjidil Haram lagi, buat tawaf lagi. Macam mana? Boleh?
Cuma ialah ulama kata Nabi SAW tu walaupun dia bawa tidaklah menafikan sifat makruh ni tadi. Rasulullah buat tu, dia buat tu supaya tahu umat ini boleh. Walaupun ulama kata makruh, tapi boleh. Bolehnya tu maknanya tidak sampai haram lah. Itu. Atau untuk supaya orang lain tahu dan ikuti perkara itu kalau terdesak. Umpamanya kalau dulu lah kami tahu dia lah. Kalau tak ada kereta nak tahu Bluetooth bongkar semua kan. Tahu lah pakai untung. Dulu lah kami tak ada untung lah. Tapi ada apa? Ada apa nama ni? Skuter. Sewa RM50 seorang. Suami isteri 100 dua orang. Tawak lah. Saya pernah guna. Tawak wadah. Sewa 100 dua orang suami isteri. Kita bawa. Okey. Alamak. Saya habis juga. Yang kelima, haram membawa masuk najis ke masjid. Hati-hati tu. Jadi kalau ada bondo-bondo pampers ke apa, kalau dah bernajis tu haram bawa dia masuk. Adapun sesiapa yang di badannya ada najis, kalau dia takut najis tu boleh mengotorkan masjid, tak boleh dia masuk. Jadi badan kita ni ada najis. Kalau masuk masjid kan mengotori masjid, maka tak boleh. Macam ada orang penyakit silsil baul, yang kencing tak putus-putus, dia pakai pampers. Kalau aman pampersnya tu, dijangkakan tak curah keluar. Atau yang pakai plastik apa ni, plastik kencing jabi tu, berantem kata jabi. Yang memang tak keluar kan, tak apa lah. Tapi kalau macam pakai pampers tadi yang boleh mengotori masjid, maka tak boleh. Kemudian ada pun berbekam di masjid, kalau tidak pakai bekas maka haram. Ini tak ada teman-teman kita. Tapi kalau di Arab ada ni. Yang keenam, terakhir, berbaring terlentang di masjid. Dia tidak tidur tapi baring terlentang. Dan menyilangkan kaki atau goyang-goyang kaki dan buat macam ni masjid. Ada hadis melarangnya, tapi pada umumnya tak mengapa. Goyang-goyang kaki, silangan kaki. Kalau dalam majlis ni kan silang kaki tu memang kurang ada pula kan. Tapi kalau tidak dalam majlis yang kita menurut adat kita tidak merendahkan maruah kita, ya tak apa. Itu seorang nunggu waktu. Kalau tak apa. Ada hadis masyhur bahawa Nabi SAW dalam hadis Muslim 2100 Rasulullah. Cuma kadang-kadang ialah kalau kita di Masjidil Haram tuan-tuan, berunjuk atau baring berunjuk kaki itu tak apa, tak ada orang marah, tidak menghalang orang jalan lah. Tapi ada setengah-setengah orang tua, ya, orang alim juga, dia marah tu kalau kaki dia tu menghadap kiblat. Jagalah tu. Jadi tak mengapa tuan sebab berdinding kan. Yang tak boleh tu buang air menghadap kiblat atau membelakangi kiblat. Tapi kalau sekadar duduk unjuk kaki baring tak apa. Tapi kalau di Masjidil Haram tu sebab dekat sangat sama Kaabah kan, maka ramai orang tu akan tegur, jadi kaki jangan menghadap kiblat. Jagalah tu. Mana tahu kita pergi umrah lama atau baring menghadap tak apa. Cuma kalau tertidur, dah duduk balik dengan setengah orang tu kan, yang dari negara-negara lain tu. Tidur lalap pokok azan aja dia berbayang. Kita takkan lalap itu, dia batalkan duduk kan.
Jadi ada hadis yang mengatakan bahwa sahabat melihat Nabi SAW mustalqiyan fil masjid, dalam keadaan terlentang di masjid. Mana tidur terlentang. Dan meletak salah satu kakinya di atas kaki yang lain. Jadi boleh rehat, relax. Ya. Jadi tidak jadi satu kesalahan. Hadis itu hadis Muslim 2100. Yang ketujuh terakhir, yustahab istihbaban muta'akkidan, disunatkan dengan sunat yang kuat menyapu masjid dan membersihkannya. Banyak hadis-hadis masyhur yang sahih. Jadi disunatkan sunat akad bersihkan masjid macam kita sebelum ni. Ya. Nah, kemudian satu lagi motivasi. Ya. Ada orang kulit hitam. Diriwayatkan sekali kulit hitam ni lelaki. Ada satu riwayat lagi dikatakan perempuan. Dia tukang sapu masjid. Meninggal. Innalillahi. Rasulullah beberapa hari ini kepribadian Nabi SAW. Walaupun tukang sapu, walaupun tukang bersih masjid, bila tak ada dia tanya. Sahabat-sahabat tak kasih tahu Nabi SAW sebab nak tukang sapu kulit hitam pula Afrika. Jadi sahabat-sahabat tak beritahu Rasulullah sebab mengecilkan keadaan itu, kedudukan dia. Oh Rasulullah cari mana? Mana yang perempuan tukang sapu? Lama tak nampak. Rasulullah, sahabat kata dah meninggal ya Rasulullah. Kenapa kamu tak beritahu? Okey, tunjukkan aku mana kubur. Rasulullah bayang. Tengok tu. Rasulullah memuliakan walaupun seorang tukang sapu perempuan kulit hitam. Jadi bab membersihkan masjid ni mulia, bukan kecil punya hal. Rasulullah sembahyang. Dan ada riwayat lagi katakan Rasulullah, kubur ni tadi semua gelap. Ya, galap kubur ni bila aku sembahyangkan kepada perempuan tadi, kubur ni jadi terang-terang. Nah, tengok syafaat. Jadi tuan-tuan, kesimpulannya bahawa membersihkan tu sunat yang sangat kuat. Kalau bukan najis lah, tapi kalau najis tadi wajib, bukan sunat Kalau najis cicak ke apa ke, segera dihilangkan. Dan kerja itu adalah kerja mulia. Ya. Tapi kalau membersihkan pasir ke, mengemas kini dan sebagainya, nah itu sunat makanlah supaya orang beribadah tu selesa, tenang, tak adalah milih-milih tempat mana nak sujud ke pasir, banyak mana sampah. Contohlah. Dan semestinya pula kita ni janganlah buat sampah ni. Tisu apalagi ni apa nama ni, face mask ni jangan letak mata tu tinggal lah. Jadi itulah cara kita dianjurkan oleh agama supaya ini tadilah masjid ni adalah tempat yang tak boleh untuk benda-benda yang kotor-kotor. Ya. Jadi kita jagalah, mudah-mudahan masjid ini aman, tentram, seronok. Jadi kita yang jemaah masjid ni dan AJK-nya lebih utama, ciptakanlah masjid ni suasana dia seronok orang beribadah. Kalau kipas ada yang mati-mati tu, ada satu saya tengok ada tak jalan ke. Jalan tapi kalau zuhur agak panas, so lahan jangan. Tapi rasanya sudah dibolok dia nak jalan. Jadi kita perhatikanlah benda-benda ni supaya selesa orang. Hari itu ada orang seluar pendek, dah berumur juga lah tapi seluar pendek. Dia nak sembahyang, dia cari ada kain juga. Kain pun kalau sediakanlah kain pelengkung. Tapi musim PKP ni problem sedikit. Cuma kita jagalah. Kita jagalah. Tiap hari basuh ke, bawa jemaah ibu pelengkung dulu. Tiap hari bawa balik basuh. Zuhur kan, tengah hari kan letak balik. Musim apa ni, musim Covid ni kan. Tapi jangan sampai tak ada. Cuma hari tu tak tahulah
dia cari taman mana masuk dari arah sini, saya kata mungkin tak ada lah sebab ini musim Covid. Tapi dia masuk dia nak bayar. Pakai seluar pendek nampak antara lutut dengan paha tu bawah lutut sikit lah. Jadi kesian tengok dia. Dia tak bawa kain. Jadi tuan-tuan, masjid kita ni kita jadikan untuk keselesaan semua umat untuk beribadah. Hadza billahi taufiq wal hidayah. Sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.